Salam sejahtera, info hari ini daripada Bah Online, takziah buat keluarga Adibah Yasin. Petaling Jaya penyanyi nasyid dan komposer Muhammad Yasin Sulaiman mengucapkan takziah kepada keluarga Adibah Nur di atas pemergian penyanyi yang populer dengan lagu Terlalu Istimewa. Yasin yang kini berada dalam tahanan reman kerana berhadapan tuduhan mengedar dadah dan menanam pokok ganja, turut mengucapkan takziah kepada ahli keluarga, rakan baiknya, Mujahid Abdul Wahab. Salam takziah kepada ahli keluarga kawan saya, Mujahid Abdul Wahab dan Adibah Nur, katanya. Penyanyi yang populer dengan lagu Mimpi Laila itu berkata demikian ketika terserempak media pada sebutan kesnya di mahkamah di sini hari ini. Pada Sabtu lalu, Adibah 52 menghembuskan nafas terakhir di hospital akibat penyakit kanker ovari tahap 4. Selain itu, Yasin dikatakan pernah bekerja sama dengan Mujahid untuk satu proyek pada tahun lalu. Pada 31 Maret lalu, penyanyi itu berhadapan hukuman gantung sampai mati selepas didakwa di Mahkamah Majerit atas tuduhan mengedar dadah sejenis ganja di kediamannya pada 24 Maret lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan susulan pendakwaan. Mengikut Seksyen 39B1E Akta Dada Bahaya 1952 itu. Yasin juga mengakui tidak bersalah atas satu lagi pertuduhan di Mahkamah Seksyen karena menanam 17 pokok ganja dalam pasu plastik berisi tanah merah di lokasi, waktu dan tarik sama mengikut Seksyen 6B1E EDB 1952 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 6B 3 akta sama.